Assalamualaikum. Saya Cikgu Nazifah. Okay, welcome to Goldie Clan. Hari ini kita akan belajar matematik. Okay, kita akan belajar tajuk perbandingan. Terdapat dua jenis perbandingan, iaitu objek yang tidak sama bilangan dan objek yang sama bilangan. Berikut adalah contohnya. Okey, untuk lagi jelas, cikgu akan tunjuk contoh berikut. Okey, berikut adalah contohnya. Cuba awak tengok kedua-dua kotak ini. Adakah ia sama bilangan atau tidak sama bilangan? Ia adalah tidak sama bilangan kerana jumlah yang ini lebih besar berbanding yang ini. Okey, cikgu akan tunjuk contoh yang sama bilangan. Okey, ini adalah contoh yang sama bilangan. Kerana apa cikgu cakap sama bilangan? Sebab, cuba awak lihat kedua-dua kotak ini. Ia mengandungi jumlah yang sama. Jadi, ia dikatakan jumlah bilangan yang sama. Okey, berikut merupakan soalannya. Lukiskan beberapa contoh benda yang mudah ke dalam kotak yang telah disediakan. Okey, kotak yang pertama ini adalah objek sama bilangan, di mana cikgu melukis, contoh di nombor satu, cikgu lukis dua buah buku. Okey, dan di kotak yang kedua ni pula adalah objek tidak sama bilangan, di mana cikgu lukis di kotak yang kedua ini adalah tiga buah buku. Okey, jadi cikgu nak awak lukis di kotak nombor dua dan di kotak nombor tiga objek apa sahaja benda, objek atau apa sahaja benda yang terdapat di rumah awak. Okey, jika tak tahu boleh tanya terus pada Cikgu Nazifah. Okey, ibu bapa tolong pantau kerja anak-anak untuk dia lakukan di rumah. Okey, itu sahaja daripada Cikgu Nazifah. Bye. Assalamualaikum.